Okay, kita di ambang pilihan raya lah eh, sekarang ni. Jadi kita bersama kita hari ini untuk bincangkan beberapa isu penting lah tentang GE 2025 ni ialah Encik Fazlur Rahman Kamsani eh, seorang apa yang aktif dalam masyarakat dan akar rumbi sejak sekian lama. Terima kasih Encik Fazlul kerana bersama kami hari ini. Terima kasih. Dan juga Encik Imran Muhammad Taib, seorang penggiat masyarakat. Encik Imran, thank you. Terima kasih kerana bersama kita hari ini lah. Okay. So kalau kita go straight into kita punya topik hari ini tentang isu-isu yang menjadi keprihatinan lah. Kalau kita boleh cakap tentang pertama sekali kos sari hidup. Kita rasa isu kos sari hidup ni Irma eh? Betul. Uh, what do you think about this in terms of dari segi bagaimana ia akan you know, dipermainkan dalam pilihan raya kali ni lah? Okay. So saya rasa kalau kita cakap tentang inflasi dahulu lah eh. Inflasi hmm. teras Singapura memang dah turun, dah dilaporkan. Uh, tapi realitinya on the ground eh, bila kita keluar berbelanja, kos sara hidup tu. Kalau dulu $100 kita belanja dekat pasar raya, Sheng Siong ke NQC Fair Price. Mungkin hmm. banyak yang kita boleh dapatkan. Tapi sejak kebelakangan ni saya rasa bila saya keluarkan $100 tu makin kurang pula barang-barang kat dalam bakul tu. Boleh pergi pasar raya juga eh? eh? mestilah takkan. Tak <laughs> pergi. <dia. laughs> <laughs> ya, yeah, Dan juga bila kita pergi uh, beli makanan dekat kedai kopi ke hmm. dan sebagainya Kalau dulu mie rebus mungkin satu mangkuk berapa agak-agak gitu eh hmm. Sekarang dah naik mungkin 6 dolar Yang ada tempat 7 dolar Yang ada hmm. mungkin le lebih tinggi daripada tu Jadi saya rasa isu kos sehari hidup ni uh, Tentu sekali antara perkara utamalah yang akan uh, menjadi uh, An issue that will be debated during the GE lah saya rasa Hmm jadi Encik Fazlul sebagai seorang yang you know, ialah berinteraksi rapat dengan penduduk, dengan masyarakat. Bagaimana mereka merasakan apa ni inflasi tinggi atau kos sara hidup yang tinggi ni? Bagaimana ada yang meruncing ke atau dan bagaimana kan kalau kan, kan, boleh berikan kita gambaran? Bukan-bukan lain. Saya sendiri pun sama juga. Ya. Dia pun pergi ke raya juga ke? Bukan pasar gelang. Biasalah. Kita pergi mana-mana. Bila, bila kita makan tengok kalau Miro Post eh harga dah naik hmm. kan apa lagi barang-barang yang lain jadi memang semua penduduk terjejas juga jadi ini memang ini ada satu isu yang dekat dengan hati masyarakat tentang kenaikan kos dan kita juga lihat bagaimana pemerintah juga cuba untuk menangani isu ini tapi kita kalau kita lihat eh ini isu bukan saja di Singapura. Kerana Singapura adalah ekonomi yang terbuka. ya. Eh. Yang kita hmm. lihat bagaimana sekarang dengan supply chain, dengan tarif yang dikemukakan oleh Trump. Jadi ini akan menjejas the bagaimana perdagangan uh, dan juga import kerana kita Singapura kan negeri yang mengimport barang-barang. Hmm. Jadi, uh, kita lihat juga bagaimana pemerintah juga uh, melihat dari segi uh, food diversity. Eh? Untuk kalau kita lihat macam ayam kan, kalau dulu ada sekat, Uh, telur, telur ayam di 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 Malaysia. Jadi kita cari di mana ada alternatif. Jadi ini adalah uh, pendekatan yang dilakukan oleh pemerintah juga yang kita lihat. Tapi memang kita tidak nafikan lah. Ya. Kalau kita lihat uh, kita pergi pusat penjaja, kita pergi pasar, memang semua harga naik. Uh, di saya juga di kondom saya baru dapat notis kita punya shuttle bus pun naga naik Jadi masalah orang HACS. Jadi ini tidak dapat dinafikan lah. Jadi satu isu yang memang dekat pada hati masyarakat yang kita kita ketahui juga lah bagaimana pemerintah cuba mencari huraian tapi Sukar lah. <coughs> Because kita terdedah mm. pada faktor-faktor luaran lah kan. Seperti so, katakan tadi, supply chain dan lain sebagainya. Mm. Tapi saya rasa juga kos sara hidup yang tinggi ni juga hmm. menjejas golongan penduduk secara berbeza-beza. Ya, yeah, Ustaz betul. Imran. Ya. Yeah. Tapi sebelum tu saya ingin katakan isu kos uh, sara hidup yang meningkat ni memang menjadi persoalan di setiap uh, pemilihan pemilihan raya yang hmm. yang diadakan kerana itu adalah sesuatu yang sangat dekat kepada masyarakat hmm. uh, dan jadi kita secara umum uh, dapati mana mana pihak akan menggunakan isu ini untuk kempen politik hmm. uh, itu yang pertama yang kedua uh, ada perbezaan antara fakta dan uh, experience hmm. atau uh, pengalaman pengalaman seharian. Jadi kita dapati kita boleh menjelaskan fakta mengapa uh, harga semakin meningkat kerana situasi geopolitik dan sebagainya. Tetapi apa yang dirasakan oleh masyarakat uh, umum itu uh, berbeza dan tidak semuanya boleh memahami uh, proses uh, bagaimana Uh, ekonomi itu bergerak hmm. dan mengapa uh, kos sara hidup semakin meningkat. Uh, mungkin ada yang di luar uh, tangan uh, para pentadbir contohnya hmm. kerana itu terkait dengan isu yang sangat kompleks, ya. isu uh, uh, yang berlegar di dunia contohnya seperti yang dikatakan oleh Fazlo tadi mengenai supply chain dan sebagainya. Hmm. Apa yang kita dapati ialah orang merasakan peningkatan kos itu uh, seharian uh, dan Golongan yang yang uh, berpendapatan berbeza akan merasakannya dengan berbeza-beza. Uh, kalau kita lihat golongan uh, bergaji rendah contohnya, uh, mereka akan merasakan uh, uh, peningkatan itu dari segi keseluruhan contohnya. Uh, Uh, harga tadi harga mi rebus eh? naik hmm. katakanlah tu suka mi rebus eh? <laughs> ya gigi cekap saya mi rebus pula kata uh, makanan Melayu kan <laughs> <laughs> uh, kalau itu meningkat katakanlah 10 sen 20 sen tapi air juga uh, kopi juga meningkat 10 sen 20 sen dan hmm. juga barangan dapur dan sebagainya jadi secara keseluruhan itu agak banyak hmm. untuk golongan yang berpendapatan rendah hmm. tetapi mereka juga mungkin ada bantuan-bantuan uh, dari skim-skim yang di, di, di diberikan oleh pemerintah hmm. uh, mungkin uh, apa yang perlu dikatakan Katakan ialah golongan uh, sandwich uh, middle class hmm. yang tidak mendapat saluran bantuan uh, secukupnya, mungkin hmm. tidak ada langsung, tapi mereka mempunyai beban yang sangat tinggi, hmm. dan itu boleh kita kaitkan dengan uh, secara umum Singapura uh, menjadi masyarakat yang semakin menua. Hmm. Jadi golongan middle class ni golongan pertengahan contohnya mereka harus uh, membiaya uh, uh, ibu bapa mereka yang sudah tua dan tidak bekerja pada masa yang sama mempunyai anak-anak yang masih bersekolah dan perlu dibiaya juga. Jadi itu yang menjadi persoalan dan yang golongan inilah pada saya yang merasakan tekanan itu dengan lebih kuat daripada golongan yang lain. Hmm. Bagi pula dengan <coughs> sorry. <coughs> Bagi pula dengan kita punya pekerja kita dalam ekonomi gig saya rasa itu pun menjadikan satu keprihatinan lah dari segi bagaimana mereka nak menangani kos hidup yang semakin meningkat ni lah kalau Al-Fazlu ada beberapa pandangan tentang isu ni. Ya, baru kita lihat dia ada perubahan. Kalau dulu kita lihat ramai yang bekerja dengan pemerintah, dengan pihak swasta, perusahaan. kalau kita katakan masuk kerja jam 9 ke pulang jam 5, jam 6. Tapi kita lihat sekarang ada trend perubahan di mana golongan muda uh, ingin uh, kebebasan sendirilah hmm. dari, dari waktu. Jadi seperti Hadi tadi katakan, gig ya, ekonomi ataupun uh, mereka ada minat keusahawanan hmm. Jadi ada masa sendiri. Jadi kita lihat ada juga uh, perubahan seperti ini tapi kalau kita lihat bagaimana ini juga berlingkar dengan kos kehidupan uh, gaji yang mereka dapat ambil pulang untuk membiayai uh, taraf kehidupan Singapura kena, kena kena kita pun tahu eh Singapura adalah negara yang uh, dari segi kos uh, adalah tinggi jadi ini menjadi satu keprihatinan, keprihatinan daripada masyarakat bagaimana mereka dapat membiayai kehidupan uh, dari segi pekerjaan uh, dan juga menampung kos kehidupan untuk membiayai keluarga mereka. Hmm. Gimana so, ada ini ya? thoughts on this? Uh, <coughs> kalau kita lihat um, uh, apa workforce di kalangan masyarakat Melayu tu. Uh, Ramai sangat ramai yang uh, uh, berada di uh, uh, pekerja yang kita kita gelar sebagai blue collar work work lah uh, dan itu uh, boleh membimbangkan uh, kerana uh, mereka akan terjejas dengan perubahan mm -hmm. uh, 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 work uh, work environment contohnya penggunaan teknologi dan sebagainya jika mereka tidak upskill itu akan uh, uh, mendatangkan uh, Uh, masalah yang lebih besar. Uh, kedua, yang berada di dalam gig ekonomi itu kerana mungkin ada yang merasakan mereka memerlukan uh, atau mereka mempunyai pandangan uh, yang men, uh, menumpukan lebih perhatian kepada work-life balance. Hmm. Dan mereka mahukan itu, terutama di kalangan muda kerana hmm. mereka... Uh, uh, lebih terdedah kepada persoalan work-life balance. Ya. Uh, dan ada juga yang mungkin kerana kedesakan, uh, mungkin kos hari hidup yang lebih tinggi dan sebagainya, mereka mahukan wang yang lebih cepat. Hmm. Jadi melalui gig ekonomi itu mereka dapat melihat wangnya terus masuk. Contohnya menjadi grab delivery contohnya. Hmm. Tapi uh, itu mempunyai masalah juga kerana uh, masa depan tidak tidak uh, apa ya. Uh, tidak lebih uh, stabil, stabil hmm. uh, kerana persoalan CPF dan sebagainya. Hmm. Dan kalau mereka sudah melakukan eh uh, uh, delivery contohnya, uh, mereka akan sukar untuk memasuki eh uh, uh, semula ke dalam workforce yang punya eh uh, ekspektasi uh, apa uh, experience dan sebagainya. Hmm. Uh, dan itu juga uh, menjadi persoalan yang harus kita fikirkanlah. Mm -hmm. yeah. Baik, so dari, dari dari sudut tu, eh, dari sudut <coughs> bagaimana pekerjaan juga apa tu menjajas uh, tekanan kos sehari hidup kita bergerak kepada isu kedua lah kita bual, eh, lah, nak kita bincangkan tentang uh, pekerjaan, bakat asing dan Pekerja tempatan atau pekerja warga Singapura lah. Irma dari segi, masuk orang koresponden hmm. uh, yang apa, buat liputan tentang tenaga manusia, tentang ekonomi, bagaimana isu ini uh, di, di menjadi pertimbangan lah. Okay. Isu ah uh, bakat asing versus uh, pekerja tempatan ni mungkin sejak uh, terutamanya sejak beberapa tahun kebelakangan ni lah kita lihat uh, kalau di uh, online atau social media adalah sesuatu yang boleh menimbulkan uh, pertengkaran saya hmm. rasa eh ramai uh, mungkin rakyat uh, pekerja tempatan rasa tak fair lah uh, hmm. kita dah belajar sungguh-sungguh dah belajar keras dah sampai ke universiti dan sebagainya susah nak dapat kerja tapi kita lihat oh pekerja asing senang je dapat kerja dalam negara kita Uh, jadi uh, tapi kalau kita um baca semula eh, laporan yang uh, Kementerian Tenaga tenaga manusia pernah uh, pernah menjelaskan bahawa sebenarnya kita perlukan uh, bakat asing lah di negara kita ni uh, atas sebab beberapa faktor uh, tenaga kerja Singapura kita semakin mengecil uh, ditambah pula eh, dengan uh, masalah ataupun isu uh, kadar kesuburan negara kita lah yang semakin uh, turun Terenggak. juga hmm. yeah. so uh, the lowest uh, TFR eh, 0.97 eh, sejak uh, few years ago termasuk masyarakat Melayu juga. Termasuk kan? masyarakat Melayu betul. Hmm. Ya, yeah. hmm. jadi ada juga uh, perangkaan eh yang menunjukkan eh kalau kita tak ada tak masukkan uh, bakat asing dalam uh, negara kita, jumlah uh, penduduk kita yang berusia, ni saya lihat dulu eh. <laughs> Nota saya di sini. Jadi uh, jumlah penduduk kita yang berusia 20 hingga 64 tahun bagi setiap penduduk uh, setiap penduduk uh, berusia 20 hingga 64 tahun ni mereka perlu tanggung uh, warga emas yang begitu ramai lah. Jadi kadarnya dari sini kalau saya dapat lihat eh so uh, 6 penduduk berusia 20 hingga 64 tahun uh, kepada 3.5 pada 2024. Jadi tapi kalau kita um, ambil kira penduduk a uh, bakat asing ni ia akan meningkat pada 5.2 lah so basically we if you don't get uh, foreigners in you will actually have lesser people untuk tanggung warga emas but if you get the a uh, bakat asing in then the number of people to support these hmm. people will be higher lah so it's less taxing on the citizens <coughs> basically yeah hmm. jadi uh, tapi Mungkin uh, berdasarkan pengalaman anda lah eh kalau sentiments on the ground tu bagaimana adakah ia is it, is it something that reflects this Memang kita tidak nafikan ni satu berkali satu perkara emosi jugalah hmm. ya yeah? kalau kita berbual dengan teman-teman ya mereka, mereka mengatakan oh mereka terpinggir kerana dibawa masuk uh, pekerja asing uh, memang kalau kita lihat Bukan sahaja pekerja asing, tapi kita lihat dari segi ekonomi Singapura. kerana kita memang ekonomi terbuka dan sejak kemerdekaan kalau kita lihat eh uh, kita bergantung kepada pelaburan uh, daripada syarikat berbilang negara. Mm -hmm. eh? MNC ya. Eh? MNC dan kita banyak juga menarik uh, pelaburan daripada syarikat-syarikat luar negeri ini kerana satu mereka memberi peluang pekerjaan eh, kalau kita lihat dulu industrialisation pekerja kilang dan terus ekonomi Singapura maju dan kepada kemahiran dan kita lihat ya perbezaan berlaku Singapura akan terus uh, berusaha untuk uh, menjemput lebih, lebih banyak lagi syarikat-syarikat luar negeri untuk berpusat di Singapura kerana itu memberi peluang pekerjaan. Jadi sekarang isunya adalah bagaimana kita dapat memandangkan keperluan swasta uh, syarikat swasta itu dengan skillset skill set yang perlu kita adakan. Jadi kita jadi kita perlu respon di mana dengan skills upgrading dengan berbagai kursus yang dianjurkan untuk kita sama-sama untuk uh, meningkatkan eh kemahiran masing-masing. Jadi apakah kalau kita lihatlah eh, emosi ataupun maklum balas yang kita kita, kita dengarlah keprihatinan di dalam masyarakat. Oh. Jadi apakah langkah-langkah yang barangkali kita perlukan daripada pemerintah untuk memberikan seperti uh, assurance atau confidence eh hmm. kepada penduduk supaya pekerjaan akan terbuka pada mereka. Hmm. Jadi kalau kalau ngizinkan saya kongsi eh kalau dulu pengalaman saya bekerja di di Qatar hmm. di di perbankan di sana jadi ada kalau kita dengar categorization, meritization, suddenization eh, mereka inginkan pekerja tempatan untuk diberikan uh, peluang untuk pekerja. Tapi apabila kita lihat ada kejanggalan eh dari dari, dari segi di mana keperluan untuk skill set yang diadakan uh, tidak Berbanding, eh, berbanding dengan pekerja asing ataupun uh, dengan pekerja tempatan itu yang menjadi satu isu. Hmm. Jadi inilah satu perkara yang Pemerintah Singapura kita lihat menganjurkan banyak skills upgrading. Tapi kita juga perlukan supaya dari pihak pemerintah memberikan uh, kita peluang, uh, assurance supaya pel tempat untuk bekerja itu ada di bagi uh, warga negara Singapura lah. Hmm. So okay, jadi kita kita sedarlah eh, tentang isu pekerja asing dan tempatan ni. Fakta data semua menunjukkan kita perlu pekerja asing ini untuk kerana ekonomi kita terbuka, kita perlukan mereka untuk pelaburan dan mencipta lebih banyak pekerjaan untuk warga kita lah. Tapi hmm. isunya ialah tentang meyakinkan dari segi emosi lah. Kan? Hmm. The hate is something but the emotional thing is also a different thing lah. Tapi itu bukan kerja kita, itu kerja tokoh-tokoh politik yang bertanding lah kan. Tapi dari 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 sudut tu kita nak beralih kalau boleh kepada hmm. satu yang berkait lah tentang kesediaan persaraan. Hmm. Saya rasa ini juga satu yang mungkin bakal menjadi satu uh, isu yang hangat di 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 dibatkan, dibahaskan pilihan raya ni kerana ada sentimen atau you know perasaan yang kita warga Singapura ni kena kerja sampai mati. So ada sentimen tentang warga Singapura ni tak boleh bersara, kena kerja sampai mati dan sebagainya. Ada bersangkut paut dengan lah, kos hari hidup dan juga kegelisahan tentang pekerjaan. Lah, eh? Tapi bagaimana ini menjejas uh, betul pertimbangan rakyat lah dalam pilihan raya? Uh, Imran, kalau <laughs> Imran belum boleh lagi. Eh? Uh, hmm. Kena cukup macam Fazlul. Belum, <laughs> belum, belum cukup. Mungkin kain, kena kerja sampai mati retirement juga. Sekarang <laughs> kan? yes. yeah. employment age kan dah uh, yeah. meningkat. Berapa saya emas kan? 67. Yes, that's re-employment age yeah. kan. Ya, siapa sayang 65. Yeah. 65, ya. Yeah. Ya, memang itu menjadi satu kegelisahan. Uh, apakah kita perlu bekerja hingga mati. Uh, itu terkait dengan, uh, isunya tidak berdiri dengan sendiri. Hmm. Itu terkait dengan kosar hidup yang meningkat hmm. terkait dengan uh, uh, apa uh, masyarakat yang semakin tua hmm. dan memerlukan uh, apa sokongan um, uh, termasuk uh, kita sekarang hidup lebih lama uh, uh, berapa tahun sekarang 87 ya, 7, 7. ya. Yeah. Hmm. Uh, itu juga bermaksud uh, bermakna uh, Cost uh, hospital, hospitalisation hmm. dan hmm. medical dan sebagainya akan meningkat. Itu yang mengusarkan uh, masyarakat sehingga mereka merasakan kita tak tak boleh berhenti bekerja. Uh, dan saya lihat uh, cara menanganinya berbeza-beza. Ada antara golongan muda contohnya mereka merasakan mereka tidak mahu berkahwin dan uh, mempunyai hmm. anak. Uh, dan tapi kita lihat juga uh, waktu apa uh, umur berkahwin itu semakin meningkat juga hmm. bermakna ketika mereka tua mereka masih mempunyai dependen hmm. hmm. uh, dan itu yang membuat mereka merasakan mereka juga perlu bekerja hingga uh, mati hmm. Hmm. Uh, jadi ada banyak faktor di situ uh, it, ini bukan satu perkara yang mudah di diselesaikan Cikgu, hmm. kalau kita ya bandingkan ya eh, kena bila kita bersara kita juga perlukan uh, kewangan untuk menampung kos kehidupan juga kan. Hmm. Jadi ialah kita ada CPF dan kita juga ada skim yang lain untuk menampung uh, keperluan kehidupan uh, di, di zaman persaraan. Uh, jadi ialah kalau kita lihat uh, Kadang, kadang masyarakat pun kata duit kita dah bersara kenapa pemerintah simpan mm. <laughs> kan ha, jadi ini ialah untuk menampung kedua, kos kehidupan kita kalau kita juga bandingkan ya, kalau kita dengan Greece kita ingatkan dulu mm, Greece. Uh, rakyat Greece mereka semua nak bersara awal kena lepas tu pergi holiday hmm. kerana mereka di sana welfare state kan tax mereka tinggi jadi itulah Uh, mereka kalau dah dapat umur masuk bersara, waktu sebagai wali dia. Tapi sekarang kita lihat mereka tidak mampu lagi. Hmm. Jadi di mana kos untuk menampung persaraan? Jadi itu menjadi satu isu uh, yang ialah satu isu uh, dari segi emosi satu ataupun dari segi praktik. Hmm. Jadi uh, kita perlu uh, menghayati. Uh, tentang keperluan untuk kita bekerja Dan di mana kita dapat bersara untuk menjana kehidupan kita yang berkualiti lah. hmm. Saya kira satu faktor penting ialah kerana kos perumahan yang sangat tinggi Itu hmm. memakan uh, wang caruman kita kan hmm. uh, Dan pada masa yang sama, anak-anak uh, kita juga mahu mendirikan uh, uh, rumah tangga sendiri Dan mereka juga sukar untuk membeli uh, rumah uh, hmm. Harus bekerja lama dan sebagainya. Uh, jadi pandangan bahawa kita bersara dan kita enjoy life hmm. itu tidak wujud lagi. <laughs> uh, <laughs> jadi itu yang membuat orang merasa uh, imbrasi, frustrated. frustrated. Hmm.